Bismillahirrahmanirrahim Qala ma'alif qala sallam Bismillahirrahmanirrahim Qala ma'alif rahim Allah ta'ala Sambungan daripada matan Umruka nafsun wahidun Pajtahid an lakala alaikah ala ala. Ya umur kamu tu ada satu nafas saja kata ulama sufi ya maka bersungguh-sungguhlah kau pelihara nafas di umur tadi supaya laka dapat manfaat besar di akhirat la alaikah jangan membawa kepada mudarat kita di akhirat. Jadi sambungan huraian di sini wahai manusia yang mempunyai cita-cita yang menjulang tinggi adakah kamu telah meninggalkan kelazatan duniawi yang rendah yang hina supaya tercapai apa yang tidak pernah didengar oleh telinga, tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah terlintas di hati manusia. Ini daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat hebat dan itu sifat yang sedia maklum fatanah kecerdikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang luar biasa. Ya, yeah. Rasulullah menyatakan dalam satu hadis adatul ibadiah salihin la ainur ra'at wala la sam'an wala ala qalbil basyar. Disediakan Allah Taala sediakan bagi orang yang beramal soleh yang mentaati perintah Taala zahir dan batin dia cantik benda yang tak pernah dilihat satu benda yang tak pernah didengar dua dan benda yang tak pernah boleh dihayat tuan-tuan khayal macam mana sana lebih hebat daripada itu. mana? maknanya. Kalau kita kata kalau kenderaan model terbaru di sana Yang belum pernah orang tengok lagi Atas dunia kalau tengok hebat pun dah tengok Walaupun tak dapat dah, te dah tengok Sebab nekmat tu ada jenis nekmat pandangan Ada nekmat jenis pendengaran ya? Jadi atas dunia ni kita dah dengar dah tengok Walaupun tak dapat ya? ha. Sebab satu orang tu dibeli kereta Agak kereta mewah dan dia Jadi dia bawa sendiri kan belum tanya, wah, Datuk tak bawa tak apa driver? Eh, hey, aku boleh kereta, apa nak bawa? Kalau aku nak suruh bawa, aku naik Grab ia <tum> je. Ya <tum> juga itu kan. Dia bawa, dia beli kereta mahal kan. Dia nak rasa kalau suruh bawa menyandak, dia pun naik Grab je senang gitu. Ah, ya juga pendapat dia boleh kiralah kan. Maknanya apa? Nak rasa. <tum> dan nah, rasa ada nikmat dia ni rasa maka segala nikmat apa bentuk rasa ke apa di sana tuan letak dan kita faham bahawasanya Allah Taala jadikan nikmat ni dalam hadis 1% dalam muhtarul hadis daripada zaman Nabi Adam sampai kiamat tuan jadikan nikmat dunia ni 1% dia kalau tuan jadikan 2 oh tak tahulah takut-takut dalam masjid tinggal tu bila tu imam tu ada sebagi Dia bergambat pagi petang siang malam Yang satu persen ni pun Kita tengok dah Dia goyang habis Kadang masjid surau berita tak kenal luar Ya Dan ada di Singapura Dah ada sekarang ni Budaya Kerja Dua Siang dan malam Rumah dah jadi macam bus stop Dia kerja siang Dia balik Sambung kerja malam pula Oh dia kerja dunia tu mengerikan kan? Sedangkan dunia tu Benda jangan kita mengumpul Mengumpul benda yang nak ditinggal Sampai tertinggal Benda yang nak dibawa Itu tak cerdik Dia panggil ahmak Orang panggil apa? Bodoh Tak cerdik Kita kumpul Tinggal Benda nak bawa tak ada Rugi lah Sebab kita nak irtihal Nak pindah Tak lama lagi esok rusuh. tak besok lusa Allah Alam tadi Makin dekat makin dekat saat kullu atin qarib tiap-tiap benda yang datang al maut benda akan datang dia makin dekat Maka saya ni makin persiapan kita sepatutnya dipertingkatkan. Ini kadang-kadang dah tu pula lagi lagi eh terbalik. Kan? Ha, dulu kita ajak pergi masjid surau kata nanti lah saya pencen. Depa pencennya dia pergi surau ke masjid, gua bagi mancing ikan. Tidur terkejut terkejut. Sebab dia sebat pula tedung tu boleh tahu. Ya. <laughs> yeah. sian tu salah dah tutur nak pergi mancing ikan pergi ikan kat basau tu di senang. Kan anak-anak dah tak ada apa dah tak ada tumpukan al-ibra bil khawatib. Kiraan manusia ke syurga ke atau dihumban ke neraka dikira di hujung umur. Dan hujung umur kita makin dekat. Ada orang yang teruk di awal. Tapi alhamdulillah di hujung dia cantik. Ha, ni, ni, ujung, di ujung ni kita apa? Kita rebut. Mudah-mudahan penghujung umur kita tu cantik menyebabkan kita dapat nikmat besar di akhirat. Kan? Ya. Macam kita lari tiga pusingan lah tuan-tuan ni. Pusingan pertama tertinggal, boleh tahan lagi. Ni ujung dah kena speed. Ha, kalau ada orang eh, yang awal cantik tu, ujung dia pingsan. Hmm, tak dapat juga, gagal juga. Maknanya penghujung. Oleh kena penghujung pula, benda yang kita tak tahu, ini hikmat Tuhan ni. Tak tahu besok kelusa ke Jadi kita sentiasa berhati ha? berhati -hati. Dan pastikan meningkat Ya ha. Bila hadis Nabi kata apa Manis tawa yaumahu Bahwa magbunun Barang siapa yang samanya label dia semalam dengan hari ini Orang tu tertipu segi ilmunya, segi amalannya, segi pendekatan diri dengan Tuhan dia sama. Semalam 50%, hari ini pun 50%. Turun, tidak naik, tidak tertipu Nabi kata. Nabi nak kita ilman, walaupun sikit Biar ada pertambahan. Sesuai dengan kita makin dekat, makin dekat untuk balik menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia antara pesanan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia tidak pernah dilihat mata dan tak pernah terlintas hati semua ada tu. Nikmat besar tuan ni. Ha. Lawkanatid dunyatan indallahi janaha ba'uh. Masa kal kafsir rajul atamain. Kalau sekiranya adalah harga dunia ni daripada zaman Nabi Adam sampai kiamat, harga dunia ni kata baginda sallallahu alaihi sebelah sayap nyamuk aje. Sekian dan dan. Ketlah dan. Hati nyamuk citaan tu aun tu. <gul> <tik> Bahawa 7 dulang dia pun jap ambil hati nyamuk dan. Satu dulang pun berapa banyak aje, ya, tak apa, apa? Jarum tu pun tak gerak kalau timbang. Mana selain nyamuk punya sayap tu pun tak ada bayangkan lah. Ya. Yeah? Kalau ada. Masakal kafir jur'ata ma'in. Nasaya Allah tak beri orang kapi itu satu teguk air. Sekarang kapi dapat seteguk tak? Kalau lebih seteguk darat laut habis dia ambil. Maknanya adnad dunia la qimata Dunia tidak ada nilai di sisi Allah. Kecuali dunia tu dipusing ejah balik untuk jadi bekalan akhirat. Semua oh, dia ada nilai. Ketika ada nilai. Bila benda tu sikit, kita pandang hebat. Bermakna apa? Pandangan kita sudah silap. Mukhalif li syari'i. Menyalahi syarak. Ya, sebab tu tak ada ayat Quran. Tak ada hadis yang sahih. Menceritakan dunia ni hebat. Tak ada. Semua nyatakan samanan qalila mata'un qalil. Sebab apa? Bin nismati ilal akhirah. Kalau kita nisbahkan dengan akhirat. Oh, tak ada banding ya? dunia. Ya, rakaat al-fajr khairun minad dunya wa fiha. Tonton semayang dua rekat sunat subuh aja Nilai dia lebih baik daripada dunia dan Si dunia Belum lagi semayang fardu Semayang fardu Kaedah dia 70 kali sunat Baru sama satu fardu Bayangkan kalau sekali dah buat, Kita dah semayang berapa? Puluh tahun Bermakna Nekmat yang besar sebenarnya Tuhan sediakan di sana Ya, di sini sementara saja. Jadi, kita perasan benda tu insya Allah. Kalau kita dapat banyak pun kita tak akan tertipu Sebab ini adalah kecil bila dibandingkan dengan Persiapan yang tak pernah kita lihat Tak pernah kita dengar Semua siap ya, eh, dia, Diterangkan oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam Di akhirat so. Kemudian kenapakah kamu masih bersenang lenang Sedangkan lautan kurnia Allah itu perlu diceduk Ya, berapa lamakah kamu mahu terus berada di dalam tipu daya syaitan dan kelalaiannya? Berapa lamakah kamu mahu tidur tanpa jaga? Sesungguhnya telah luput umurmu yang sesaat daripadanya dibeli dengan harga 70 petala langit dan bumi. Masya-Allah Kenapa kamu masih bersenang-senang lenang Ya, sedangkan lautan kurni Allah perlu dicedok Banyak kurni Tuhan yang tersediakan. Jangan kita leka maknanya. Ya. Orang pergi ke bendang. Tawah padi. Ya buat kerja. Ngangkul siapkan batas siapkan apa semua mesin. Ya tabuk semai. Ya sampai dah menuai. Dia ni pergi juga sawah. Tapi dia bersenang-lenang. Duduk. Ya tak panggil <laughs> ya sedap dulu kat sawah kat apa ha, dekat dia punya apa pondok kecil kan orang nanam dia tak tanam besok orang sabit padi dia sabit rumput <laughs> dia sabit lalang jawab dia ni ya tu boleh tahan lagi kita dunia boleh pusing balik boleh pos mortem apa semua sana tak ada sebab ruang kita hidup ni sekali lalu tu kan, ni umur kita dah 40 50 60 dia tak boleh pusing lagi dah yang baki berapa tinggal wallahu alam ni ya yang inilah kita nak pour apa polon betul-betul jadi -betul. kata jangan leka lagi lah maknanya dan berapa lama kamu terus berada dalam tertipu daya ya penipu yang paling jahat syaitan yang sentiasa mengiringi kita dan kelalaian nafsu yang jahat melalaikan kita ya ha, masa muda dia kata nantilah muda lagi dah tua buat ibadat <laughs> dah tua pula bukan tak nak buat tak buat sihat <laughs> pada muda kena tipu dah tua dia kena bodoh dengan syaitan ya dengan nafsu. Ha, jangan begitu kata tuan parang. Berapa lama kamu mau tidur tanpa jaga? Tidur mana? Lalai itu maksud dia. Ya, dan jaga itu mana kesedaran. Ha? jangan tidur-tidur lagi dah. Mana dia siap siaga untuk membuat satu kerja besar, iaitulah menyiapkan bekalan untuk balik menghadap Allah Taala. Kita ni hidup atas dunia tempoh kala 100 tahun lah. Kita nak boleh set sikit agak selesa kita punya kerja menjalani. Oi, perah kepala, perah keringat Itu baru seratus tahun Sana bukan seratus ribu tahun, bukan juta Abadan abidin selama-lama Agak-agak cukup tak bekal kita bawa Itu ha, sajalah, kita fikir balik ya. ya? Ambillah kamu dunia, sekadar lama kamu di dunia Siapkan untuk kamu di sana, sekadar lama kamu di sana ha. Sesungguhnya telah luput umurmu yang sesaat Daripada dibeli dengan harga 70 petala langit bumi Satu saat tu kalau kita luput tuan-tuan Masya Allah Kalau kita buat di situ amal salih Harga dia cukup mahal Sebab dalam hadis ada gulungan yang Ahli syurga dia menyesal Tapi menyesal bukan dalam bak azab tidak Ya, dia dapat nikmat hebat dah. Tapi bila dia tengok Ya, laporan amal di dunia tu Allah, ada masa kosongnya aku tak isi ibadat as. tak isi tu mana kalau aku isi, lagi he, hebat kurnia lagi besar kurniaan Allah tu maknanya, sebab dia suruh kita sentiasa berjaga-jaga dengan masa tadi tu biar kita set, sebab dalam dua masa tu dalam keadaan sufi ada dua benda besar dia boleh berlaku itisal atau infisal itisal, semakin dekat rohani dia dengan Tuhan dan infisal, dia terjarak jauh terjarak jauh bila dia taat betul-betul zahir dan batin, maka kedudukan dia makin cantik, makin hampir, makin terang dengan Allah Subhanahu Taala. Kalau tidak, dia semakin jauh, semakin gelap. Wallahualamazabillah. Wahai permata yang indah, tetapi dicampak di tempat pembuangan sampah Allah. Permata dia beli lima ratus ribu kan? Tempat dia bukan tepi sampah. Ya, dia tak tepi sampah. Kalau tak tami jauh, tak wani kan? lah. Jam tuan-tuan punya tuan, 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 jam Kalau harga dia RM500,000 Tuan-tuan letak tak sampai Oi, oh, pakai kemas kat sini tuan. <laughs> ya, jangan yang buat pasal ya. pergi ambil semayam tertinggal tu, dekat rumah dia pusing cepat balik. Jangan orang ambil sebab benda mahal orang akan jaga. Maka dalam hidup benda yang paling mahal apa? Ar ruh Ruhani kita tu besar. Ya, ada penjasat yang kita jaga ni balik akhirnya padanan yang dalam liang lahat ya tuan, tuan. Ruhani kita ni, ni benda besar. Dia ni kalau betul, -betul kita jaga dia, Betul-betul dikenalkan dengan Tuhannya Betul-betul dididik dia Betul menjadi setia Betul melahirkan ubudiah kepada Tuhan Masya Allah Tinggi mertabat dia di sisi Allah Ta'ala Jadi permata besar tu apa? Kalbi kita tu Atau hakikat insan di gitu Wahai permata delima ya, yang dijual dengan harga murah Permata delima ya, Atau orang panggil apa? Rubi kan? ha, ya. Orang main batu tau kan? Kadang harga kata-kata ribu Adakah kamu telah menjual keretaan dengan kemurahan? Reda tu ibarat permata mahal Reda Tuhan tu permata paling mahal Tak ada benda paling mahal dalam hidup manusia Melainkan reda Tuhan Dalil dia Allah Allah tak sebut dalam Quran Waridwanum minallahi akbar Reda dari Tuhan itu paling besar Man wajada Allah wajada kullal wa man faqada Allah faqada kullal Siapa dapat redha Tuhan dia dapat segala-galanya. Siapa tak dapat redha Tuhan maka habis luput segala-galanya. Di mana redha? Pita'ah. Redha tu diselitkan dalam mentaati perintah Tuhan zahir dan batin. Itu permata besar. Jadi maknanya keridaan Tuhan tu permati. Jangan digadaikan dengan benda yang mu, yang murah. Apa benda murah kita layan leka, ikut kendak nafsu dan sebagainya. Akhirnya keridaan Tuhan tidak diperolehi. Adikun ha, nafsu yang dapat sebalik kemurkaan Allah wa la'ayyazabilah. Kemudian syurga dengan neraka. Apakah kamu musuh? Apakah kamu itu musuh atau sahabat bagi dirimu? Kita ni dengan diri kita ni. Ya, kita sahabat sayang ke ataupun kita memusuhi diri kita. Mana kalau kita tak ikut apa yang Tuhan suruh, mana kita tak perasan kita memusuhi diri kita sendiri. Ya, zalim paling besar kita membuat satu tindakan cara yang mana balik dia musibah balik pada kita sendiri. Sebab tu kita memikirkan bagaimana nak memberi kesejahteraan kenikmatan yang sebenar kepada diri kita sendiri di sana besok. Ha, itu di antara jangan tukar benda mahal dengan benda mu, murah itu maksudnya. Ha, kemudian bagi kita yang Tuhan dah bagi sikit sebanyak nikmat ibadat maka wajib kita jaga. Jaga dia dengan apa? Dengan syukur. Ya, syukur dipanggil iqaduha dan ada ziyadah la in syakartum la azidan aku musyukur aku tambah wala in kafartum inna azabi la syadid kalau kamu kufur aa, maka azabku amat besar dalam ibadat tadi dia ada syukur ada kufur ya kita buat ibadat dia ada syukur mana syukur kita memandang ini kurnia dari Tuhan mujulah Tuhan berhidayat masya-Allah dapat kita beribadat sikit sebab tapi kalau kita buat ibadat, kita pandang aku hebat, aku handal, siapa boleh lawan aku? Itu kufur, itu kufur nikmat panggil. Mana dia tak mensyukuri nikmat Tuhan, balik dia rasa dia pula besar. Kita buat ibadat, dia nampak kebesaran Tuhan. Dia buat ibadat, dia nampak dia pula hebat. Oh, dia dapat murka Tuhan. Ya, dia selitkan kemurkaan itu dalam taat, hati yang bahaya dan zahir nampak taat, tapi dalam dia sebaliknya. Bila dia tak jaga qalbi dia tadi itu. Jadi wahai orang yang melakukan amal ahli neraka wal ayazabilah. Tubuhmu itu amat lembut. Ya, tubuh kita ni ya Allah kalau jemur tengah panas pun tak tahan dengan Ya. Ha, tu. Maka cubalah kamu berjalan di bawah panas terik suhu di dalam 40 darjah lebih ke kan, macam dekat di timur tengah bukan musim panas Allah. Karena pecah kita punya apa tuan? Ha, bibir tu itu belum api tuan. Bau bahang dia saja. Jika kamu tidak terdaya mengharungi kepanasan, hendaklah kamu kasihani diri kamu itu sendiri. Ya kamu melakukan perkara yang dimurkai oleh Rabbil Bariyah Mana Allah Ta'ala mengerjakan kemungkaran pada waktu pagi dan petang Dengan memakai pakaian ketaatan dan ibadat Ya kamu juga mengucapkan kepadanya Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Engkau sahaja ya Allah yang kami sembah Dan kepada engkau sahaja kami memohon pertolongan tetapi dalam masa yang sama kamu menghadapkan kepada yang lain daripada ta Allah tanpa ada sebarang darurah. Jadi dalam masa sama zahir kita cantik alhamdulillah. Ah ha, tapi tak cukup tu satu lagi dalam tu tengok tu. Betul tak dia tawajjuh? Dalam ibadat dia betul-betul dia bersih mencari keredaan Allah taala. Sebab ilmu sir ilmu tasawuf ni atau ilmu ihsanuddin dia proses terakhir kan. Ya, macam kita lah kita tanam padi 10 ekar. Proses akhir dia apa? kita mengangin kita bersihkan betul itu masa akhir ya walaupun kita nampak 10 ekor wah sedap buah lebat-lebat wadi yang pernah nak, nak rokok sujud kan dah sedap tapi jangan projek akhir tu jaga tengok tu kita kita dah tapis betul-betul dah angin dah tapis ah yang tu betul tu kita nak ya jangan kira angin-angin semua hilang gubunya kosong <laughs> ingat banyak ah ha, tuan salah Ya, oleh kerana itu kita nakkan biar ibadat dah cantik zahir biar dalam dia mampat ha, dalam dia cantik betul dengan bahawasanya bila besar benar kasat dan hal tuju di dalam ibadah maka insyaAllah cantik tuan. maka satu kitab yang kita pegang semuanya di bahasa pun tuan, kalbi ya kalbi dia panggil ilmu ruh ilmu kalbi ilmu sir sama makna dia sebab ni tempat titik nota akhir Tuhan nak terima atau tidak dia tengok dalam tu. Innallaha yanzur ila suwarikum walakin Allah yanzur ila ma fi qalbikum. Allah Taala dah nak menerima amal last tu dia tak tengok luar kita saja. Dia akan tengok dalam. Ada tak cantik tak keikhlasan dia. Betul tak hati dia betul. Ada kerinduan dengan Tuhan ni dan sebagainya lah. Itu urusan kalbi itu last sekali. Ya. Yeah? Sebab tu dalam Quran sebut urusan dalam qada aflahaman zakkaha. Confirm dapat kejayaan dunia akhirat Jawab dia Man zakaha Mereka yang melakukan tazkiyatun nafs Menyucikan dalaman dia. itu Wa qad khawabah man Dan kecelakaan besar Orang yang mengotorkan dalaman ni. tadi jadi ilmu ni ilmu last benda ni Dah kita buat ilmu fiqah dah jaga Tauhid dah cantik Ini last kali kita jaga ni Dalam tempat tidik dia ni Ya yeah, Kita persembahkan dengan cantik InsyaAllah selamat bahagia Di dunia dan akhirat mana dan wahai orang yang menghadapkan hatinya kepada al orang yang menghadapkan hati dia kepada makhluk, sucikan hatimu dari najis ini dengan air istighfar. Ya, menghadap hati, hati ialah kiblat dia, huwa huwa kita ada tiga kiblat. Ya, kiblat sembahyang, kaabah, bawa diwajhkan sateran masjidil haram. Ada kiblat doa As-sama' Sebab kita doa Kita tak ada ke langit Itu kiblat doa Dan kiblat yang paling besar kiblat roh Hati kita Apa dia? Wallahu ta'ala Fa'ina matual lupa sammah Wajhullah Di mana saja kamu berhadap Sama ada mata zahir Atau mata batin kamu Kamu hadap dah Semua tu adalah Wajhullah Ay wajhu tajalliat Penterjemahan Menunjukkan kebesaran Dan keagungan Tuhan Langit dia berjadi, dia. Laut dia berjadi, dia. Kita semua dia, dia. Tak ada lain. Kan? ya ha, maka pandang kebesaran dia eh, insyaallah hati tu akan jadi cantik kalau kita lupa pandang kebesaran dia nanti kita tertipu kita rasa besar benda yang tak besar makhluk tak ada besar semua fakir kepada tak ada tiba-tiba oleh kerana kita gagal meletakkan memandang kebesaran Tuhan maka hati itu dah masuk benda lain dia rasa seolah benda itu besar padahal benda itu tak ada besar tak ada nilai walaupun kita perasaan kan ya dia ingat rupa macam sama besar tak? Eh? Ha. Apa dia kan? Zulian ingatkan emas. <laughs> ada satu cerita dia orang ni pandai budak ni dia. Bila satu hari dia bawa isteri dia naik motor, jadi kena ragut kan. Otak dia cepat. Lantai emas betul ori tu. Bila peragut tu ragut aja, dia pun suara kuat Abiaulah ah, lah Zulian dia tu. Bila perempuan tu dengar Zulian, dibuang ni. Kan? <laughs> dibuang dia tengok dia patah dia ambil balik. Ah aku tu cepat juga akal. <laughs> Bal zulian nampak zahir padahal rupa sama padahal bukan hakikat dia tidak ha, semahal maknanya logam emas. Ah ha, begitulah maksudnya. Ni. Jadi panjangnya kita tertipu dengan benda. Ha, ya. Jadi kita nak kenal, biar kenal sebenar siapa dia Allah Taala baru dia tahu. Ya, bahawa dia akan menghadap ke besar Tawajuh kalbi dia betul dan tak akan pusing Sebab orang yang kenal Tuhan dengan sebenar kenal Kalbi dia tak akan pusing tempat lain Bah dia maha segala galanya Dia maha besar, dia maha kaya, dia maha agung Maha sempurna Segala sifat kamalat dia punya Sebaliknya, lawan pula Sebaliknya naqais kekurangan tu sifat makhluk ya. Kenapa makhluk pergi menghadap benda yang Yang tak hebat Ditinggalkan yang hebat Kes dia sebab apa? Tak kenal atau tak perasan ada salah dia Ya, kadang dia kenal tapi tak perasan ada terus tak kenal macam orang kapi itu tak kenal kita orang beriman kenal tapi kadang, -kadang buat tak perasan. Bila buat tak perasan kita leka dan dapat benda lain. Ya, yeah? atau maksud tu nak menjagakan balik keperasanan kalbi kita ialah kasratuz zik Banyakkan zikrullah. Ibarat terang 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 dalam balik. Aduh makna. Dengan disucikan pada kali ketujuhnya. Wahai <tuh> orang yang menghadapkan hatinya kepada aghyar. Pada makhluk. Jadi buat semayang. Dia buat ibadat, berbagai ibadat Tapi tak menghadap ke Tuhan, dia ada makhluk Supaya makhluk puji, suka makhluk besarkan dia Suka dipandang hebat, oh uh, semua tu Wasak, wasak Ya, buat ibadat tidak ada keikhlasan yang sebenar Itu agiar, maka sucikan balik Daripada najis itu dengan Air istighfar, dengan disucikan Pada kali ketujuh dengan air Bercampur dengan tanah tazallul Wah, wow, ada kias berat <tuh> Apa maksud ni? Eh, berat tak berat najis bila kita buat ibadat tak menghadap tepat dengan Tuhan walaupun mulut dia lillah tapi hati dia bukan lillah sama taraf dia najisnya niat yang kotor itu macam najis mughallaza sebab apa tengok dia cakap. tujuh kali kena basuh tujuh kali itu najis apa tuan nah. basuh tujuh kali yang yang ketujuh tu tanah tu disupakan sini apa tazallul wal inkisar Tazalul kita rasa hinu diri kita betul dengar tak ada. Dan inkisar hati kita pecah hati kita tak ada tempat menyandar melainkan dengan dia. InsyaAllah cantik balik kalbi itu. Kalbi itu akan cantik balik. Bersih balik. Ya? Yeah? Dan bila dia bersih, dia tidak akan tertakluk dan dia tidak akan tertipu. Maka dia jadi kalbin salim. Hati yang sejahtera. Yang ni selamat besok. Yaumala yang faumalun wala banun ilah man atallaha biqalbin Salim pada hari yang tidak memberi manfaat harta benda anak penak melainkan mereka menghadap Allah dengan hati yang sejahtera Apa kalbin Salim ni? Hati yang lepas daripada cengkaman agyar. Dia buat ibadat terus diri cantik. Ha. sebab itu Isra' wal Mi'raj Assalamualaikum mengajar kita jelas dalam kita berjalan menuju Tuhan jangan pusing, jangan pusing kiri ke -ka. kanan. Yang memanggil Nabi paling pun tidak Ya, hanya Nabi report kat Jibril itu panggilan apa ya Jibril itu panggilan Yahudi Nasara dunia kalau kau pu pusing aja habis umat kau tak pusing pun macam-macam <laughs> hal dan itu maksudnya maka satu lagi dia kata janganlah kamu menghadapkan hatimu melainkan kepada dia hati ya tengok tuan-tuan ibarat ni hati jasad jasad tak apa tubuh badan kita ni tak bermusyarakat bermasyarakat semua kerja-kerja buat tak ada masalah dia eh, nak berniaga ke dia nak bisnes ke laut darat pergilah yang kita jaga ni hati dalam tu hati jangan di mana saja kita duduk kalbi kita sentiasa dengan dia memandang kebesaran dia memandang nikmat dia memandang anugerah dia supaya jangan putus sebab kalau kita putus dia kan ha, tu nafsu masuk ya cuba buat suruh rezeki nafas tarik nafas Allah lepas nafas pun Allah orang seorang tak tahu naik Allah Allah dia berjalan dia bercakap pun dia sentiasa ha, jadi hati sentiasa cantik bersih ha, itu di antara cara yang diajar oleh Rasulullah SAW. InsyaAllah. Nah. Kemudian satu lagi jangan kamu rebah kehinaan dan ingkisan melainkan di hadapannya. Mana jangan kita rebahkan diri melainkan kita maknanya rebahkan diri kita maknanya tundukkan diri kita tawadukkan diri di hadapan Allah Subhanahu taala maka insyaallah ada pertolongan besar daripada itu kemudian kalam hikmat yang ketujuh wallah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Sayyidina Muhammad wa Muhammadin Muhammad wa Muhammadin Wa inna khaira Alhamdulillah Subhanakallah wa